Okay, kali ni kita nak buat teaser sikit. Teaser sikit untuk live sale 26,000 bulan eh. So kali ni kita buat special sikit. Kita rasa kita buat masuk model-model yang baru sikit lah eh. Kita dah selalu buat masuk naskah-naskah lama. So kita try naskah 2010 ke atas lah. Lainlah sikit. So nak tahu apa beza mostly daripada action lah eh. Action Lionel. So naskah-naskah baru, ramai tanya kenapa tak ada naskah-naskah baru. Satu sebab kos dia mahal lah. Kos dia mahal. Okay, Pucik tunjuk. Okay. Tapi dia punya tempo latest. Contoh ni Shell Penzoil. Shell Penzoil. Okay. So ni dekat US pun seketul harga barang aja normally lah, normally antara $8 sampai $9 hingga ke $12. So sebiji pun dah dekat 40 lebih. 40 lebih lah. Okay. So ini pun mana yang join PO Bocik hari tu, dia tahulah. SPG kita open PO untuk M&M pun RM70 eh. RM70. Tapi latest lah. Beza dia cuma yang latest ni dia tak ada tayar getah dah eh. Semua tayar plastik. 2 atau 3 tahun lepas dia orang dah start cut cost untuk naskah, untuk naskah. So material dia direducekan, function dia pun dia direducekan, so tak boleh buka bonnet. But kita still nice lah. Okay, yang ni murah sikit Pucik dapat sebab yang ni some of it kira macam reject lah eh. Sebenarnya dia reject. Jangan tanya daripada mana Pucik dapat lah. But overall condition okay. Cuma dia ada few reject sikit lah. Contoh macam ni. Sikit kat sini. Other than that, it's okay lah. Then ada yang condition dia memang okay. Nasib lah. Nasib lah eh. Nasib. Okay. And then price, okay, price Pucik dapat separuh daripada harga kos yang Pucik biasa buat. So mostly kita akan jual ni daripada harga at least 25 ke atas lah. Baru 30 lah kot, 30 ke atas. Baru pulang modal lah kot. Sebab shipping mahal lah. Siapa yang biasa buat daripada dia, dia tahulah eh. Shipping mahal and then custom lagi kacau. Custom lagi kacau. And then biasalah, item pun kita kena beli dulu upfront lah ya. Modal lah modal. Modal dekat kasar sikit. But pada Pucik worth it lah. Sebab kita jarang lah kita dapat kereta-kereta yang baru. Kereta-kereta naskah yang baru kat sini. Boleh ambil daripada US. Tapi abang boleh try tengok kat eBay lah berapa harga. Pucik tak tipu. Okay, satu Penzoil eh. Ini Impala ni. Dah charger sorry. Terus charge. Itu macam Impala. Impala betul lah Impala. Sorry. Impala SS Super Sport. Sebab spoiler kat belakang. Okay. So overall condition dia tune. Satu. And then kita ada Pucik buka lagi sepijik lah eh. Awak kan Cik buka lagi sebiji Camry lah. Camry ada-ada. Kita ada Camry juga. Okay. Macam Cik cakap lah, ada paint chip sikit kat bawah. Other than that, Cun. Okay. Tu je. Bawah ni je. 1, 2, 3, 4. 4 pinggir kecil. Selain daripada tu, okey. So, most. Tapi still rolling macam biasa. Still rolling just nice. Pucik teaser sikit-sikit je lah dulu eh. Sikit-sikit je. Yes. Ada yang tanya Mountain Dew. Ada yang tanya Mountain Dew. Yep, kita ada Mountain Dew juga. Okay, National Guard nombor 88 eh. Okay, Mountain Dew. Ini Impala eh.
Kepala biasa lah, tak ada spoiler belakang. Okey, macam ni condition okey. Tak ada pencet so far. Tak ada pencet. Okey. So Buci bagi tahu awal lah, takut terkejut nanti dengan harga apa kan. Untuk model ni dengan dia punya condition okay lah. Tapi kalau nak yang dalam box kan, dalam box set yang baru pun kita ada juga. Ada cuma tak banyak lah. And then harga dia takut sikit lah. Tak ada sampai 70 lah. Still jangan expect harga 25, 30. Janganlah, kesian eh. Ini contoh satu Ganassi Racing eh. Ini tahun 2013 banana boat. So ni dalam box lagi lah. Ni dalam box lagi. Okay, next car. Nak tengok ke? Tengok lah. Alang-alang. Sekejap, Buci try buka. Sekejap eh. Okay. Mungkin sini dia senang ke. Alamak. Nak buka pun payah. Okay, ambil yang lain. Sikit je. Okay. Got it. Okay. So dalam box, kalau abang tengok condition dia, sama je. Sama je macam yang loose tadi. Cuma ni styling box lah. Styling box. Nombor satu eh. Banana boat. Ni, Medi. Medi ni sponsor. Co-sponsor dia Medi lah. Ni? Ni Medi? Yes. Payah sikit nak fokus. Tu. Tu so. Okay. Okay. Siap dengan dia punya stiker dan skor autentik lah. Anak, yes. Okay. Condition new lah. New back inbox lah. Okay. Ini kita ada view ada lagi. Okay. Adisha masuk dalam kotak. Yes, nombor 24 Azalta eh. Latest pun kita bawa masuk je. Tak ada latest lah. Ni kalau pandai teka William Byron tahun berapa ni. Ni sekejap. Azalta should be 18 kot. Yep. Okay. So 2018 Camaro. Camaro. Okay, ni pun kita ada sikit. Yang ni pun purchase estimate dalam 35-40 lah. Fair lah, fair price lah. Armor 88. Ini untuk ya US Army lah. 88 biasa. Marines. Ni Camaro juga. Kevin Harvick eh. Ini kita ada Go Daddy. Ini 2015 ni. 2015. Should be lah 2015. 15. Go Daddy nombor 10. Ini nampak macam ya 14 ya 14. Ni Danica Patrick eh. Danica Patrick. Antara item-item rare. Boleh Google lah Danica Patrick. Okey. Tu setakat ni. Teaser untuk live share kali ni. Memang meriah lah, hujung tahun kita buat meriah. Sebab ada banyak demand bang. Kenapa tak bawa masuk naskah-naskah baru. So tu pun cik bagi tahu naskah-naskah baru. Lama pun ada agak sikit untuk live share, tak kisah. Cuma kita nak bagi exposure untuk naskah-naskah baru, price. So biar dia orang aware lah. Benda ni bukan dia. Kenapa kita tak bawa masuk? Sebab kos dia mahal. Tu je. Bagi Buci mahal lah kan. Mungkin setengah orang tak biasa spend that much. Mungkin setengah orang biasa spend lagi mahal daripada tu. Tapi untuk new collector, kita bagi aware awal-awal lah eh. So loose mostly dalam 25 ke atas lah. Untuk box set Buci try 35 ke atas lah. Just untuk cover kita punya modal dengan profit sikit lah. Okay, setakat je. Jemput live sale.
26 hari bulan Disember ni pukul 9 malam, insyaAllah. Assalamualaikum.